Macaron con una mokulo kitted already in a buggy. Malaka. So nanti Pati share. Hopefully vlog ni menjadilah untuk record semua. So this trip kita pergi dengan Makna and her friends. First kita dapatkan hot drink for breakfast. Ni second cup RM8 je. So sebab tu kita terus beli untuk semua orang. Oh, kita dah sampai rumah Mak Nga. Adik, letakkan dekat belakang boleh tu. Nanti kita akan jumpa yang lain dekat R&R Nilai. So stay tuned, okay? Orang kata pukul 8, sekarang pukul 8.21 ya. Alamak, alamak. Okay. Mak Ngah kejap ke lama kita nak pergi nilai tu? Dekat Seban eh. Still belum sampai. Tak faham. Sila pertian guys. So kita dah sampai dekat Hajah Rahmah dan Haji Ibrahim Kari Kepala Ikan. Asam pedas lah basically. Dia buka pukul 10.30. So perjalanan kita tadi daripada pukul berapa adik? 8.21. And kita sampai kat Melaka pukul 10.10. Tak jam sangat. Just nice. Ada lagi satu kereta kat belakang. So kita tengah tunggulah, tak tahu macam mana apa plan. Yang penting I can't wait to eat my cendol durian. Cendol durian. Lagi apa lagi dik? Oh adik, you nak beli tak potato tu? Wow, it's good. So? Dia besok bagi tegak. Yeah. Hi. Kita dah sampai. Jom kita tengok. Tadah. Ini kat sini best gila. Sampai dah. I'm not the first one to come lah, tapi yay, dah sampai. Apa sebab apa tu? Tenggiri ke? Ke Parang je. Oh, ke Parang. Saya ingat Pari je. So, inilah keadaannya. Alamak, adakah ada yang something tadi tu kan? Masuklah cepat, aku nak masuk. So, kita dah sampai, jom ke street. Tapi kita park, adik. How was the food just now? Rate? Berapa? 8. 8 over 10. Yang Fatih pergi tadi tu, it's ada kari kepala ikan tapi ada asam pedas. So cara makan dia is asam pedas tu campur sikit dengan kuah kari. Memang superb. Memang sedap gila. So plannya kita nak pergi naik. Kita nak pergi mana? Jongke. Actually kita nak naik kapal lah. Museum kapal. But let's see lah macam mana sebab macam that's lah, it's Sunday. Ramai orang. Lepas tu ada dua orang budak-budak yang kita nak bawa. So kita tengoklah macam mana. So we are here. Sana jongke. A crowd but crowd ramai lah. Because it's a weekend, okay? Okay. Ha. Dah keadaan ambil gambar. Wow.
Malacca Cruise. Manga video manga. Dekat jeti nak naik cruise. Depan pun boleh. Ambil gambar. Di sebelah kanan sungai adalah deretan nyebat yang terkenal. The row of shop houses has been remodeled to face the river, thus be defined the river state. You can see on the buildings on your left beautiful murals painted by the local college student in collaboration with the Ministry of Tourism, Arts and Culture. These murals contribute to the diversity of races and cultures in the nation. So, kita baru habis naik cruise Melaka. Dapat tengok scenery lah. Harga dia untuk dewasa RM25. Okey lah, boleh lah jalan-jalan ambil angin dalam 35 to 40 minutes. Diorang tengah stop untuk beli jajan budak-budak kan, nak keropok. Pasti kita nak pergi mana, Mak? Kita nak pergi kapal TUDM tu, museum tu. Dan kita pergi jump walk nak makan China durian. Sekarang ni kita nak naik ni kapal. Ambil engkau. The last time Fatin pergi ni adalah masa diploma dekat MSU Shah Alam. Kita main explorers. Saya bawa budak-budak tu. Diorang nak naik kapal katanya. Baru naik sikit dah penat. Korang nak lah. Itu kerja tu ada lagi. Kerja pun tak ada lagi. Mana tahu korang nak try. Sehingga dia macam kurang manis pula. Manga, you tak kacau air elok. Oh, oh, sampai bawah. Ya, yeah, sampai bawah ya, sis. Okey, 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 okey. Okay. Dalam ni. Oh, kita dekat dalam chocolate punya kedai. Wow, ni Kinder Bueno. Wow. Okay, masuk sini. Yep. Oh my god, I dah nampak. Kita pergi tempat. Oh my god. Can you see that? Oh
Oh, ni cantik weh. Tapi dia mana depan ni? Oh, ni dia. Mak ai kau ha, memang pantai depan tu. So kita dah sampai the Taming Sari Beach House. Memang betul-betul dekat beach lah depan tu. Jauh eh daripada Melaka. But it's so nice. Nanti kita share. Okay. Jom kita tengok kat dalam ni. Adeh. Jom. Ada kucing. Ada. Wow. Ha? Wow, feeling sangat you. Kita pilih rumah yang nama cepatlah. So view lagi. So nice, masya Allah. Kalau tanya Fatih, Fatih suka lah untuk tidur. Boleh lah. Sorry, tunjuk sikit je eh. TV. Hmm, toilet. Toilet dia style tapi ke bawah eh. Jatuh ni. Sadaqallahul Azim. So ni bilik dia lah. Cuma lampu dia agak manja-manja gitu. And kat situ ada fridge. Kita jom. Jom ke luar. Kita keluar je daripada ni. Nampak rindu sangat. You all. Cantik sangat-sangat. I just want to share with you guys the view. Kat situ tempat Fatin tidur untuk satu malam. Bayangkanlah macam mana aku gigi datang naik batu yang tepi tajam ni. But it's so nice. Tak sabar nak tengok sunset. Update, kita nak pergi dinner. Tapi restoran dia dekat je, a few meter, 500 meter to 1 kilometer lah daripada sini. Kita nak makan seafood. Tapi itulah Fatin nak cakap, bilik ni kan punya lampu and banyak nyamuk ya. Nyamuk banyak. So tapi best, kat sini best. Nanti Fatin update lagi. Sekarang ni kita makan dekat ikan bakar terapung something supai. Ha, memang terapung lah. See? Fatin tak dapat nak share view sebab ialah malam kan, gelap. Gelap. Right, here we are. Kita tunggu yang lain adik. Yay. Wah, bau sedap lah. So many people. This is our dinner. Tom yum, lala. So many. Day 2. Oh my god, Fatin hampir terlupa yang Fatin tengah vlog.
pagi ni kita sebenarnya nak tunggu sunrise, but nampaklah cuaca belakang tu pun nampak kan, so kita tak nampaklah cahaya matahari sangat. So plan kita untuk hari ni, kita kilat. Kita just sebenarnya nak spend time dekat beach sampai check out pukul 12. Lepas tu kita nak makan ayam bakar basu dekat Borixen. Itu plan je lah. Itu je. Lepas tu kita balik KL balik. So Fatin tak expect yang Fatin share semalam, ramai orang nak tahu tempat ni kat mana. It's actually dekat The Taming Sari House. The house. Nanti Fatin tulis, Fatin share kan. So far okay lah untuk you guys nak tidur, untuk nak just chill, tak nak jauhkan daripada, sebab ni memang macam totally kawasan pedalaman yang macam tenang je. Memang relax, tak ada jauh daripada bandar lah. So it's really chill. Lepas tu tempat tidur dia okay lah. Bilik Fatih tu Fatih share 3 orang, which muat je. And so far okay je, tidur selesa, sedap, sampai hampir terlajak pagi tadi. Tapi itulah, but everything okay. Nanti Fatin share lagi. So actually Fatin tengah naik basikal. Nampak tak view dia? Ini daripada depan sikit daripada tempat yang Fatin tinggal. Sama je. Macam ni jauh sikit lah naik basikal kan. Adoi. So kita nak naik basikal pulang. Ini apa ni? Video. Kak Fatih terlupa buka jam. Itulah. It's almost baru pukul 11 suku, tapi kita nak check out dah. So I just saja nak datang one last round before back to reality. Memang best gila tempat ni. Memang Fatin recommend and I will definitely datang lagi sini. Seriously, memang best. Tenang, jauh dari orang. Best. Kita dah sampai, apa nama tempat ni? PD Cendol, famous Cendol Port Eastern lah, something like that. PD famous Cendol Coconut Shake. For lunch. Macam ada. Tengok ayam dia punya bakar ni. Wow. Tu laksa, nasi ayam, sotong bakar. Ni kari asam pedas kat sana. Nampak tu? Masak lemak, asam pedas kiri salai, asam pedas daging tetel, semua sendiri. Mi udang kerang. This is our land. Fatih tahu kat sini sebab dia punya kambing dengan ayam bakar dia memang sedap gila. And nasi ayam dia pun sedap. But today kita makan ni.